Ada. Ada ngantuk? Ya. Ada ngantuk? Loh, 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 loh. Tengok muka tu. Loh, sayang. Alalah, sayang lah. Okey, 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 okey. Ada ngantuk. Yalah, yalah, yalah. Ada ngantuk? Loh, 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 loh. Okey, sleep, sleep. Ha, dah sampai. Okey. Okey. Ada sleep eh? Where you wanna go? Thought you wanna sleep? No lah, no lah. Tidur, tidur. Alah, sayang. Sayang ke? Oh la la, sayang. Oh la la, sayang, sayang. Alah, sayang. Sayang lah nak ibu ni. Hmm? Oh la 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 la. Sayang, sayang. Tetongging, tongging. Sayang dia. How old are you? 4 months. Just turned 4 months, right? Kan? Wadah anak ibu ni. Pretty girl. Yeah. Okay, okay, okay. Oh, lo, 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 lo. Nak kiss. Sayang lah. Okay?